Okey, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Okey, sini cikgu nak tunjuk kat awak bagaimana untuk awak buka Google Classroom dalam telefon. Okey, first sekali apa yang awak perlu buat sebelum awak buka Google Classroom? Awak perlu register email MOE dalam telefon awak. Okey, bagaimana nak buat? Okey. First sekali awak cari drive. Okay, awak cari drive. Mana drive eh? Okay, so ni drive. Ni, gambar tiga segi gini drive. Okay, dah jumpa drive, awak buka drive. Okay, lepas buka drive, awak akan jumpa macam ni. Ni, awak tengok kat drive awak tu dia ada. Ha, ni. Ha, kat situ. Kat situ ialah account awak. Okay, so dah jumpa account tu, buka account tu. Tekan. Okay, so automatic dia akan keluar semua akaun yang awak ada. Okey, so sekarang ni awak nak masukkan akaun MOE awak. Okey, jadi bila awak nak masukkan akaun MOE awak, awak kena pilih sini. Ni. Add account ni. Okey, pergi kat add account, buka add account. Okey, so bila buka add account, dia akan keluar ni. Ni. Google ni. So tekan Google ni. Okey, bila awak tekan Google, dia akan minta pengenalan. Betul tak itu awak yang buka akaun dalam telefon? Jadi, make sure awak kena ingat password awak. Ha. Jadi, kalau awak pakai jari, tekan jarilah. Kalau awak pakai nombor, tekan nombolah. Kalau awak pakai pattern, tekan pattern. Okey, so bila awak buka tu, okey, dia akan keluar macam ni. So, dia akan minta sign in account. Jadi, sign in account ni, apa yang awak perlu buat ialah awak taip je lah akaun awak. Akaun MOE. Bukan akaun peribadi. Akaun MOE. So, saya ambil salah seorang ni. Pelajar tekatan 1AF ni. Make sure tulis biar betul eh. Email tu kalau huruf kecil, mesti huruf kecil. Jangan awak huruf kecil di bahang huruf besar. Tu yang tak dapat-dapat masuk tu. Okay, so 96. Okay, awak taip 96 ni. Awak edit je lah. Dah ada dah ni, saya edit. 9615. 9615. 850. 9615. 850. Alias moe-dl.edu.my. Okay, so tekan next. Okay, jadi bila tekan next, dia akan suruh masukkan password. Jadi ambil password awak yang terbaru sekali Cikgu Liana baru reset tu. Yang ada M depan tu. Okey, so password awak ialah kalau huruf kecil mesti tulis huruf kecil. Jangan awak salah tulis huruf besar. M dash 9615 850 S huruf besar S 6 2 88 next. Okey, so dia akan keluar, dia tanya setuju atau tidak. So klik kat sini ni. Setujulah ni. Ha, tekan situ. Agree. Okey, tunggu sekejap eh. Okey, automatik. Dia akan, okey, awak tengok eh. Dia akan bertukar ni, akaun ni. Okey, kalau nak sahih lagi, okey, sila buka, tekan kat gambar tu tadi. Okey, automatik dia akan keluar. Irwan Syamir bin Arzari. Okey, so inilah email OMOE ni. Ni, telefon awak mesti register email MOE dulu. Barulah awak boleh install Google Classroom. Okey, dah siap dah ni. Dah bertukar dah ni.
Okey, baru pergi dekat Play Store. Okey, cari Play Store awak. Mana Play Store ni? Okey, pergi Play Store. Okey, so pergi Play Store, type Google Classroom. Okey, so bila keluar Google Classroom, okey ni. Ni gambar Google Classroom ni, make sure ni. Ni, jangan tukar Google Classroom lain pula. So, tekan install. Tekan install. Okey, sambil-sambil awak tunggu dia install tu, sila install juga Google Meet. Sebab Google Meet ni guna dia untuk awak masuk meeting kat orang. Okey, ni Google Meet ni. Okey. So ni, Google Meet ni. Okey, saya dah ada account Google Meet. Jadi, open lah. Kalau awak tak ada lagi, awak tekan install. So, automatic install. Okey, sambil-sambil install Google Meet tu, install satu lagi yang awak perlu ada untuk awak boleh guna secara efektif Google Classroom ni ialah Google Doc. Google Doc. Ni simbol Google Doc ni eh. Ni, jangan tukar pula. Ni Google Doc. Okey, so saya pun dah ada Google Doc. Jadi, tak ada masalah lah. Yang tak ada ni, sila install. Sila tekan install. Okey, ketiga-tiga ni perlu ada untuk awak guna Google Classroom sikit lagi. Okey, so dah settle dah. Dah siap install dah. Dah siap install. Okey, keluar Play Store ni. Pergi cari mana duduk yang awak install semua tu tadi. Okey, so di sini Google Classroom awak duduk eh. Okey. So, sila buka Google Classroom ni. Ni. Google Classroom awak wujud dah dekat telefon ni. Okey. So, tekan Google Classroom ni. Okey. So, ia akan tanya get started. Okey. Ni. Ia akan tanya ni. Okey. Sila tekan ni. Okey, pilih akaun mana tadi awak buka. Saya pun tak ingat dah banyak dah akaun dalam telefon saya ni. Yang mana eh tadi? Sekejap eh, saya check sekejap. Okey, 850. Mana 850 saya install. Okey, ni. M-961-5850 yang saya baru install tadi. Okey, pilihlah akaun MOE awak. Okey, so tekan OK. Jadi, bila tekan OK, automatik dia akan keluar mana-mana kelas yang cikgu awak dah invite untuk awak masuk kelas dia. Okey, tengok eh. Ni Muhammad Irwan ni. Okey, Pai ada. Matematik ada. Bahasa Inggeris. Okey, ni sekarang ni tengok ni. Join, decline. Join, decline. Okey, jangan tekan decline. Mesti tekan join. Okey, saya tekan yang badan uniform lah. Lepas ni awak boleh buat sendiri. Mana awak tak join lagi. Okey, tekan unit beruniform tu. Join. Tekan join eh. Okey, automatik awak akan masuk dalam badan unit badan beruniform. Okey, so saya nak tunjuklah sikit. Pergi sini. Okey, ni. Awak cari hok gambar video untuk awak join meeting kat orang. Okey, ni. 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 Okey, ataupun dia duduk depan pun ada. Okey. Sorry. Stream. Okey. Ni, tengok ni. Simbol video ni. Ni. Okey, so tekan bila 2.5 kat orang, cikgu kata masuk Google Meet. Okey, so tekan Google Meet tu. Bila tekan Google Meet, okey, awak kliklah join. Okey, automatik awak akan masuk dalam Google Meet. Macam tu lah, awak tunggulah kira-kira ramai-ramai orang akan masuk. Okey, itulah awak nak masuknya, awak nak meeting kat orang. Okey, jadi keluar dulu. Okey, so sekarang ni saya nak ajar apa guna Google Document tadi yang saya suruh install. Okey, awak pergi dekat class word.
Okey, awak cari. Hari ni 13 hari bulan 7. So, masuk kat 13 hari bulan 7. Okey, awak tengok ni. Ni. Ada dah ni cikgu bagi attachment dalam ni. Okey, awak pilih lah. Awak uniform apa? Okey, katalah awak ni uniform Puteri Islam. Okey, Puteri Islam PPIM. Okey, first awak kena tengok dulu. Kalau cikgu beri arahan kat orang, cikgu akan bagi arahan suruh buat apa. Jadi, saya nak tunjuk apa guna Google Doc tu. Okey, so ni simbol Google Doc ni. Ni simbol Google Doc ni. Okey, ni apa guna dia. Okey, contohlah ni. PPIM ni saya tekan ni. Okey. Apa guna dia untuk awak tak payah guna kertas, tak payah nulis. Awak hanya nulis dalam telefon sahaja. Okey, so apa yang awak perlu buat ialah ni, tekan ni. Tu, pensel tu. Tekan simbol pensel tu, tekan. Okey, automatik dia akan keluar pen ni. Ni, dia akan keluar ni sini ni. Dia akan keluar sini ni. Bawah tu. Dia akan keluar bawah tu tu. Okey, so bila keluar bawah tu, bolehlah awak nulis. Jadi, kalau awak ada stylus pen, awak bolehlah nulis direct. Boleh nulis. Test. 1, 2, 3. Awak boleh nulis. Saya boleh nulis lalu atas ni. Kalau awak ada stylus pen, tak apa. Kalau tak ada stylus pen, awak boleh guna keyboard awak. Keypad awak. Telefon tu. Okey, tekan ni. Okey, tekan apa tadi saya tunjuk dah. Okey, semula. Okey, semula. Okey, tekan apa? Ni, tekan sini. Awak nak guna keypad awak ni. Allah, boleh awak lagi. Okey, tekan sini. Ni. Yang gambar A tu, dia ada tulisan lah, simbol font. Okey, so tekan dekat font ni. Okey, tekan atas ni. Okey, dia akan automatik keluar ni. Jadi, awak type je lah guna keypad awak apa-apa benda tu. Awak boleh besar ni benda ni. Boleh tukar. Nak highlight ke apa ke, awak boleh ni, pen. Macam-macam awak boleh buat dalam ni. Nak padam, tekan padam. Okey, ni apa benda ni? Okey, ni nak select. Okey. So macam ni lah cara untuk awak buat Google buat assignment sekarang. Untuk awak guna untuk awak tulis assignment, okey, awak buat macam ni. Tak payah duk nulis atas kertas. Direct kat telefon sahaja. Okey, lepas tu jangan tinggal bodoh gini. Mesti save dulu kerja. Okey. Tunggu kejap. Okey, lepas save automatik dia akan keluar gini. Ni. Kalau sorry. Automatik ni, dia akan keluar ni. Ni, sini ni. Nampak tak? Edited quiz PPIM PDF ni. Dia akan keluar gini. Jadi, apa yang awak perlu buat ialah tekan. Turn in. Okey, automatik kerja awak dah sampai pada cikgu. Okey, so selesailah tugas awak untuk perjumpaan hari ni. Okey, dan benda ni pun boleh guna untuk kelas PDPR awak. Kalau cikgu awak guna Google Classroom, bolehlah buat macam ni. Okey, sekian. Terima kasih. Ada soalan, sila bertanya. Terima kasih.